สวัสดีครับสวัสดีมาปังเลยเลยฮาลัมเบอร์นี่ครับเลยอาริสติอันโต้แชนเนลสับสคริปเบอร์ไลค์และแชร์ต้องช่วยยกSatu, sat, lima, lima tik, dua, dua tik, satu, satu tik, tiga, tiga tik, empat, empat tik. Dua, dua tik, tiga, satu tahan, tiga, tiga tik, satu, satu tik.Dua, dua tik. Tiga. Pikir mati. Tiga, tiga tik. Dua, dua tik. Satu. Satu tik. Tiga, tiga tik. Empat, empat tik. Kayaknya gurung main. Lima, dua, dua tik.Satu, tiga, yuk tiga yuk, tiga, tiga tik, mantap. Go Cornell, go Cornell, center go Cornell. Oh, no impin, lima, lima tik. Dua, dua tik, wish. Tiga, tiga tik. Lima, lima tik. Empat, empat tik.Lim, tiga, tiga tik, satu, satu tik, dua, dua tik, empat, empat tik, gak janjian sih, tiga, tiga, tiga tik, fokus sih, satu tik, lima, lima tik, dua tik, tiga, tiga tik.Empat, empat tik kepada Tuhan. Satu, satu tik. Dua, dua tik. Lima jalan, lima, lima tik. Evan. Tiga, tiga tik.Minggir, empat, empat tik, satu, satu tik, lima, lima tik, tiga, tiga tik, lagi api, api oh, dua, dua tik, lima, lima tik.Empat, empat tik. Tiga, tiga tik. Dua, dua tik. Empat, empat tik. Tiga gitar, tiga tik. Is. Dua tik. Wow, satu tik. Empat, empat tik. Apa, oh?Semempar ya, Pak. Dua, dua tik. Tiga, tiga tik. Empat, empat tik. Wis, ngale wong ini. Satu, satu tik. Dua, dua tik. Tiga, tiga tik. Dua tik. Tiga, tiga tik.Dua tik, satu, satu tik, tiga tik, empat, empat tik, lima, lima tik, empat, empat tik,